Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar anda semua? Doa saya agar anda sihat walafiat dan selamat berhari Minggu, saudara. Saudara Ion, saudara saudara Rock, saudara Yazid. Begitu juga saudara Raziman Arif, saudara Rashid. Ada pula benih kelapa. Saudara Alias, apa khabar, saudara? Begitu juga saudara Ramzul Zul. Doa saya anda sihat. Ya, saudara Ion, selamat petang. Itu juga saudara Syah Ibrahim, Waalaikumsalam. Saudara Fazil Yub, saudara Kamarul Yunus, saudara Bunga Mekar, bunga yang mekar. Saudara Muhammad Ridwan, saudara Abdul Rahman bin Abdullah daripada Johor Bahru, Puan Nuriah Arsyad, saudara Fazil Yub, apa khabar, sahabat? Itu juga Raja Kamal, Raja Bazianku, moga sihat di Sungai Petani, ya. Saudara Syahal, Waalaikumsalam. Gitu juga saudara Edi Tahir. Shopping ke mana tu saudara Edi Tahir? Musim-musim hari Minggu ni jangan banyak shopping. Wang begitu berharga sekarang ni, ya. Saudara Muhammad, saudara Syahal, saudara Liman, saudara Friends. Edi Tahir shopping di mana, saudara? Saudara, Waalaikumsalam. Dia kata typo. Oh, gitulah. Saudara typo pun tak apalah, tapi seriau juga, ya. Bila saudara Edi Tahir kata dia nak pergi shopping. Puan Nuriah Arsyad, apa khabar? Moga sihat selalu semuanya. Ni petang minggu, saudara. Selamat bersiaran petang minggu. Dekat Econ Safe. Econ Safe di mana, saudara? Tempat saudara di mana? Saudara Edi Tahir ni tak beritahu pun kita dia di mana. Dia orang Petaling Jaya ke? Orang Shah Alam ke, orang Seremban ke, ya, Jebak Pembela. Daripada Kulim hadir, terima kasih Jebak Pembela. Ini Edi Tahir dia masuk, tak tahu cerita dengan saya. Econ saja, Econ Safe di mana Econ Safe-nya? Jadi saya pun nak tahu juga. Kadang-kadang boleh ikut juga. Ya, Puan Salamah Yusof, selamat petang dari Kuala Pilah. Panas, lit memang panas lah sekarang ni. Sebab tengok saya pun pakai baju t-shirt T saja. Bercam Ipoh Edi Tahir. Cakaplah begitu, Yop. Saudara Jamal Azmi Jamal, dari Johor Kota Tinggi, saudara Jamal Azmi. Terima kasih. Edi Tahir daripada Bercam Ipoh. Jadi Ekomse di Ipoh lah tu. Saudara Ramzul Zul, dia kata orang Ramzul dia kata Edi Tahir tu orang Bangladesh. Oh, begitu. Padahal lidah macam ada lidah orang Bangladesh. Banyak cerita. Kita orang lawak, saya bergurau senda. Zul Razali daripada Kelantan. Begitu juga saudara Muhammad Saleh, saudara Puan Rahmah Yunus, saudara. Baik, saudara. Sembang-sembang juga. Menyantuni seorang-seorang. Perlu saya santuni yang mana berkesempatan. Yang tak sempat, saya minta maaf, saudara. Dan hari ini saya yakin anda semua sedang beristirahat bersama keluarga. Ya, saudara Syahid Saad dari Arau Perlis. Saudara Zon Razali dari Kelantan. Terima kasih, saudara Zon. Kelantan di mana, cik? Dia orang mana, weh? Saing-saing mana? Kawan ramai. Saing-saing di Kelantan tu. Cakap orang Kelantan nak cuba juga. Tapi macam orang Jawa cakap orang Minang lah, saudara. Ya, saudara Syahstad, saudara Rubidin. Apa khabar? Selamat petang. Saudara Kuroda, bila SPRM nak siasat MB Terengganu ni? Tak tahulah saya. Malam nanti kita cerita saya pasal politik. Saudara Olive dari Kuala Kedah. Saudara Zakaria di Kashmani. Salam Asar. Saudara Muhammad Rizal. Saudara Olive dari Selangor, ya. Memang ini panas, saudara. Tadi saya ambil air semayang sebelum saya buat live ni. Solat Asar tadi panas. Walaupun cuaca nampak mendung saja, saudara. Saudara Eid, apa khabar? King Daddy, terima kasih hantar sekeping hati untuk saya, ya, saudara Mak Rizal Alfat, saudara Zaini. Mana teman-teman yang mengantar sekuntum mawar merah, sekurung bunga dan sebagainya, saya ucapkan jutaan terima kasih. Baik, saudara, hari ini hari Ahad 4 Jun. Dah 4 hari dah, saudara, bulan Jun. Cepatnya masa berlalu, saudara. Saya besok masih lagi kita ada bercuti kerana sempena dengan Hari Kepeteraan Duli Yang Mulia Pertuan Agong. Jadi mungkin lagi boleh ada peluang lagi untuk beristirahat, masih lagi cuti umum. Tapi bagaimanapun, saudara, saya tadi duk fikir-fikir, sebab saya ni dah ada anak yatim piatu, ya, pada Nordin Ahmad.
warga Seremban. Terima kasih Saudara Ahmad dari Seremban. Begitu juga Saudara Puan Hamidah Ahmad dari Johor Bahru. Hujan tadi katanya, sekarang tak hujan lah. Saudara Abdul Hamid dari Kuantan, cuaca panas lit. Jadi saudara, bila duduk seorang ni terimbau sekali tentang orang tua, Allah ya rahmah ibu dan bapa saya. Mereka dah tak ada. Cuma saya terngiang-ngiang. Dulu-dulu kita selalu mengatakan, saudara, jangan selalu lupa bagaimana seorang ibu dia mampu menjaga 10 orang anaknya. Sampai dari kecil sampai besar, saudara, dari kecil sehingga dewasa, seorang ibu mampu menjaga anak-anaknya dengan sempurna mungkin. Paling sempurna lah, saudara, cukup makan pakainya. Begitu juga dengan bapa, membesarkan anak-anak dengan penuh kasih sayang. Tapi apakah 10 orang anak itu mampu menjaga seorang ibu ataupun seorang bapa? Ini satu perkara yang wajar kita fikirkan dan seharusnya menjadi pegangan dalam kehidupan kita. Janganlah kita persisiakan kedua ibu dan bapa kita, saudara. Kedua mereka itu adalah pintu syurga bagi kita, saudara. Dan bagaimana kalau mereka dalam keadaan sakit, tak mampu berjalan, dah tua, apakah perlu anda tinggalkan begitu saja? Benar, saudara harus mencari penghidupan, menyambung penghidupan, bekerja-bekerjalah. Tapi ibu dan bapa di rumah bagaimana? Itu keadaannya, saudara. Sebab saya melihat, semalam saya baca media Cosmo. Dia mendedahkan bagaimana sikap sebilangan anak-anak tanggang. Anak tanggang lah, saudara. Kalau orang yang derhaka pada kedua ibu bapanya, anak-anak tanggang yang sanggup meninggalkan ibu dan bapanya di hospital. Ibu dan bapanya dia sakit, letak ke hospital, maka tinggal begitu terus, tak ambil tahu hidup ataupun mati. Akhirnya pihak hospital terpaksa mencari, tak jumpa waris, terpaksalah menyerahkan warga tua di rumah orang-orang tua. Itu keadaannya, saudara. Jadi dalam keadaan begitu, saya juga melihat bagaimana rumah penjagaan orang-orang tua, saudara. Dalam media sosial kita baca yang berusaha untuk mencari dana, untuk mencari sumber kewangan. Kadang-kadang rumah itu disewa oleh penjaga, orang yang sanggup untuk mewujudkan rumah penjagaan orang-orang tua ni. Mereka sediakan rumah, tapi rumah tu rumah sewa. Nak beli tak ada kemampuan, dengan peralatan yang terhad. Saya lihat juga, banyak juga saya baca ataupun saya tengok, saya tatap dari Saudara Irwan Hari Reza. Saya melihat bagaimana rumah-rumah orang tua ni seolah terbiarlah, saudara. Dengan katik usangnya. Saya tak tahulah makanan bagaimana mereka makan, ya. Narayana Nair, Saudara Ami Syafi'i, Saudara Noah, Saudara Zahari, Saudara Edi Yunus, begitu juga Saudara Nas Hadi. Topik kita petang ini cerita kuih tidak, kita bercerita tentang untung nasib warga emas, warga tua. Saudara Ramzul dia kata itu bukan anak tanggang mereka tu, tapi anak tunggal. Saudara Arifin Abdul Halim, Ilyas Muhammad. Saya bercerita begitu kadang-kadang saya terkenang sebab usia saya sekarang 67. Saat ini alhamdulillah lah, saya masih dikasihi dan disayangi oleh anak-anak, ya, Saudara Ilyas Muhammad. Tapi bagaimana dalam 10 tahun akan datang, 20 tahun akan datang kalau usia panjang? Ada kalanya saya kata, saya berdoa kepada Allah SWT, tak sangguplah melihat keadaan rumah orang tua. Kalaulah saya ni dihantar oleh anak-anak ke rumah orang tua, lebih baiklah saya segera kembali ke pangkuan ilahi. Tak mampu. Ya, Saudara Adam Jebat, dia kata bentung cuacanya baik, alhamdulillah. So Haji Yasin, Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Semoga semua sihat. Dan saya Nazir Tengka, terima kasih. Elias Muhammad, itu juga Arifin Abdul Halim. Saudara, saya merasakan bahawa bagaimana yang tular dalam media sosial, rumah-rumah orang tua ni katilnya katil usang, ada yang dah patah dan membahaya pada mereka. Katanya dalam satu rumah tu sampai 20 orang, 30 orang tinggal, dan satu bilik tu 5-6 orang atau 7 orang. Bagaimana tentang ventilation, hawanya dan kehidupan mereka. Bayangkanlah, saudara, kalau kita melihat kehadapan begitu, tak sedih ke, saudara? Itu saudara Haji Yasin, selamat Hari Sahabat katanya. Itu kawasan rumah-rumah di mana penjagaan warga tua lelaki. Bagaimana warga tua wanita? Saudara Hamidah Hussein, dia kata Seremban panas. Kalau wanita tu bagaimana? Apakah anda terfikir
bagaimana kita membesarkan anak-anak kita dengan penuh kasih sayang. Dia kalau ibu ni memanglah kadang-kadang becok, tapi dia tak masak, bajunya, pakainya dijaga, saudara, tempat tidur dijaga. Apakah apabila mereka sudah tua nanti, sampai hati kita tinggalkan, macam mana dia lakukan di hospital. Itu betul-betul anak tanggang tu, saudara. Kesian. Tentulah ibu yang ditinggalkan atau bapa yang tinggalkan di hospital itu terlata-lata, terkapa-kapa. Nak cerita dengan orang tak tahu macam mana. Kesian, saudara. Sedangkan anda dibesarkan dengan penuh kasih sayang waktu kecil. Bayangkan, saudara, saya tak mampu saya melihat perbuatan anak-anak sekarang ni. Saudara, jiwa gelora siang tak ada sembang politik, saudara. Jiwa gelora malam pukul 9.30 kita cakap soal politik, macam-macam cerita petang ni hari ni, saudara. Sabar dulu. Tapi kita bercerita tentang kehidupan, saudara Haji Jasin, bagaimana anak-anak yang tidak langsung memikirkan, bukan semua, saudara, yang tidak memikirkan tentang ibu bapa mereka dan sanggup mereka hantar ke rumah orang-orang tua. Benar. Suara kurang jelas. Aha, apa hal tu? Teman-teman semua, adakah suara saya kurang jelas? Sila bagi pandangan, saudara. Kerana Saudara Anwar Aziz dia kata suara saya kurang kuat. Saya bercerita benda sedih begini takkan nak cerita kuat, takkan nak menjerit, saudara. Marah saya. Keadaannya bagaimana tengok ataupun saya melihat ibu-ibu atau bapa-bapa yang di-neglect. Saudara, yang saya tak kata dizalimi, tetapi dikecewakan akhir kehidupan mereka. Terima kasih Saudara Nurliza, dia kata PJ jelas. Saudara Puan Hamidah Ahmad dia kata sini okey. Saudara Aizman Kazman, itu anak tanggang. Itu saya tak sampai hati, saudara, bila saya menatap cerita-cerita begitu, gambar-gambar ibu-ibu yang tua jalan pakai tongkat menanti kehadiran anak-anak tak datang. Jadi terpulanglah pada tukang orang yang menjaga rumah penjagaan orang tua-tua tu. Apa yang dia makan. Aduhai, sedihnya, saudara. Bayangkanlah, saudara, kita kecil-kecil dulu lapar aja menangis sejak kecil. Anak kecil bila lapar menangis, kelang kabut ibu menyediakan susu. Kemudian bila kita membesar, lapar juga kita menangis, ibu masak. Tapi apakah ibu boleh menangis di rumah orang-orang tua? Bayangkanlah, saudara, apakah lampirnya ada diganti? Apakah kain yang dipakai itu ada dibasuh dan diganti? Apakah baju yang dipakai itu ada diganti dan sebagainya? Saudara, Puan Halimatun Said, fikirkan bagaimana pula dengan rumah orang tua lelaki. Bagaimana perasaan seorang orang tua yang umur 70 tahun, 80 tahun menanti kalau anak datang. Kalau anak tak datang, bagaimana? Kehampaan. Saya melihat ibu-ibu bapa ataupun orang tua yang ditinggalkan di rumah orang tua itu, tentulah kehidupan mereka setiap hari penuh dengan kehampaan. Sedangkan mereka membesar dengan sebuah keluarga penuh dengan kegembiraan. Seronok anak-anak menyantuni. Tapi hari ini anak-anak tak menghormati ibu bapa. Ya, saudara Hamidah Hussein, kadang-kadang mereka betul lah. Mereka melihat bahawa warga tua, orang tua ni bagaikan kain buruk yang tidak diperlukan lagi. Ya, saya dalam usia begini cepat tersentuh hati saya. Tambah-tambah kalau anak menjawab cakap kita, terasa hati saya. Masa saya masih lagi sihat, badan masih kuat pun anak-anak dah mula nak memangkau atau memantau cakap saya, rasanya terasa hati cepat saya. Sedih. Saudara Abdul Hamid, itulah anak-anak lupa daratan. Kita kasih dan sayang kita tetap berkekalan. Tak ada masalah. Kadang-kadang mungkin kita terlepas cakap, anak-anak dah tarik muka. Tapi apakah bila mereka terlepas cakap, kita tak ada berhak untuk tarik muka? Itulah dunia akhir zaman. Ya. Seharusnya kita aja Haji Radi Hanafi, patut kita muliakanlah ibu bapa. Bukan sekadar dihormati, tapi dimuliakan. Saya melihat keadaan begitu. Sebab itu saya bagi tahu, saudara, kadang-kadang dulu-dululah, kalau saya bertandang rumah kawan-kawan saya, kalau dengar kawan-kawan saya itu dia bertekak atau bertengkar dengan kedua ibu bapanya, mak tu begitu, mak ni begini, bapak begitu, saya terus tinggalkan dia. Kerana saya merasakan dia tidak layak untuk bersahabat dengan saya, saudara. Saudara Izzah Sawafawi, Saudara Abdullah Muhammad Noor. Bagi saya, anak-anak yang menyantuni kedua ibu bapa, inilah anak-anak yang diredai oleh Allah SWT. Kalau kita tidak menghormati kedua ibu bapa kita, mana nak datang rezeki? Sebab Tuhan pun benci dengan sikap kita begitu. Tapi sedihnya Tuhan dah tahu. Dan hari ini tadi saya pagi-pagi tadi tekan muzik, terdengar pula lagu Titipan Rindu buat ayah, nyanyian edit.
Abid Jihadi, saudara. Maka berlenanganlah air mata saya mengingatkan untuk nasib seorang ayah. Saudara, tapi bagaimanapun macam lagu Abid Jihadi itu, anaknya rindu pada ayah. Saya nak ajak saudara kita hayati bait-bait lagu yang terdapat dalam titip rindu buat ayah. Kata Abid Jihadi, dia kata, di matamu masih tersimpan selaksa peristiwa. Jadi memang saudara, di mata seorang ayah tu kalau kita tenung, dia menyimpan selaksa peristiwa. Susah, senang, saudara, suka, duka, kesakitan anak-anak tersimpan di wajah seorang ayah. Benturan dan hempasan terpahat di kening. Jadi benturan dan hempasan kekal di keningnya. Macam saya ni, kening pun dah putih. Semua itu terpahat dalam ingatan kita. Kau nampak tua dan lelah. Keringat mengucur deras. Namun kau tetap tabah. Jadi bapa ni buatlah apa pun, dia tabah. Saudara, dia sabar, ada kesabarannya, saudara. Sini saudara mana dia? Saudara Haji Jasin, dia kata tahun ini tahun sedih, tahun duka. Saya adik-beradik, ujung tahun lalu abang sulung kesayangan saya kembali. Bagaimana dengan bapa saudara? Memang ini keadaan hidup ni, tunangannya kematian. Saudara Aidah Mazlan, sebenarnya agama yang buat iman kita kuat. Betul, kami ramai adik-beradik perempuan, tapi alhamdulillah adik-adik share bagi duit buat ayah dan bapa. Orang tua cepat tersentuh hatinya. Betul Aidah Mazlan, memang benar. Lelaki, kalau usia dia 60 tahun ke atas, memang cepat sensitif, cepat terasa. Kita sambung lagi, kata apa ini Abid Jihadi. Kau nampak tua dan lelah, keringat mengecur deras, namun kau tetap tabah. Meski nafasmu kadang tersengal, memikul beban yang makin sarat, kau tetap bertahan. Bapa ni tugas dia mencari rezeki, cari beras lah orang kata, bawa balik ke rumah untuk makanan sebuah keluarga. Secara Manganu, dia kata hargailah ibu bapa, insya-Allah hidup anda akan tenang dan senang. Itu nasihat saudara Manganu, betul saudara. Jadi bila nafas tu kadang-kadang orang Kelantan kata tak ok dah. Letih seorang bapa itu memikir macam mana nak cari rezeki. Terpaksa bekerja, kalau dia pengayuh beca, dia ke basikal, kayu, kalau dia seorang buruh, kalau dia nelayan, pergi ke laut, menghadapi gelora. Matlamatnya mencari rezeki untuk bawa pulang pada anak-anak. Tapi apakah anak-anak menghargai jasa bapanya itu? Engkau telah mengerti hitam dan merah jalan ini, kata Cik Abid. Keriput di tulang pipimu, gambaran perjuangan. Jadi kalau tak berjuang, dia duduk senang, tak ambil kisah pun, dia duduk kat rumah, dia makan, semua gemuk lah. Tapi dia kurus kerana bekerja. Bahumu yang dulu kekar, legam terbakar matahari, kini kurus dan terbungkuk. Sedih, saudara. Bahumu dulu kekar, segar, seorang anak muda, berkahwin, dapat anak, saudara. Tapi hari ini, kulitnya legam, terbakar matahari, dan kini kurus dan terbungkuk. Namun, saudara, semangat tak pernah pudar, meski langkahmu kadang gemetar, terketar-ketar saudara berjalan. Namun kau tetap setia. Ayah, dalam hening sepi ku rindu untuk menuai padi milik kita. Tapi kerinduan tinggal hanya kerinduan. Anakmu sekarang banyak menanggung beban. Itu lagu tu saudara, saya nak baca sekali lagi ya. Rasa tak puas saudara. Sebab saya melihat, menghayati lagu tu, berlenang air mata saya dah. Bagaimana kisah seorang anak yang rindukan ayahnya. Itu bagi anaknya rindu saudara. Cik Siti P, Waalaikumsalam. Saudara Ramzul, Puan Hamidah Husin, percaya tak zaman sekarang ibu bapa selalu beralah dengan sikap anak-anak yang lupa ibu bapa adalah syurga untuk mereka. Puan Hamidah, saya selalu katakan ibu bapa adalah pintu syurga untuk mereka. Selemak, Saudara Razali Syahari, itu juga Cikgu Jamila Jamaiyah, Haji Jasin. Saudara, saya nak baca sekali lagi lah saudara. Ini sebab apa saya rasa petang-petang begini, petang minggu, saudara sehat. Mungkin saudara sedang makan. Bersama-bersama dengan keluarga, anda tak balik ke rumah, tak balik ke kampung. Apakah anda lupa pada kedua ibu bapa? Mungkin sedang makan. Bagaimana ibu dan bapa kita? Saudara Aidah Mazlan, bila kita kenang arwah ibu dan ayah, penat lelah mereka besar kita.
Sekarang ini anak-anak cepat sangat, kuat cepat kuat sikit. Mulalah ibu bapa akan menangis, saudara. Saya baca balik, titip rindu buat ayah. Saya baca habis-habisan, tak mau nak komen, saudara. Memang saya sedih lagu ni, saudara. Di matamu masih tersimpan selaksa peristiwa. Benturan dan hempasan terpahat di keningmu. Kau nampak tua dan lelah, keringat mengucur deras, namun kau tetap tabah. Meski nafasmu kadang tersengal, memikul beban yang makin sarat, kau tetap bertahan. Engkau telah mengerti hitam dan merah jalan ini, keriput tulang pipimu gambaran perjuangan. Bahumu yang dulu kekar, legam terbakar matahari, kini kurus dan terbungkuk. Namun, semangatmu tak pernah pudar. Meski langkahmu kadang gementar, kau tetap setia. Ayah, dalam hening sepi ku rindu untuk menuai padi milik kita. Tapi kerinduan tinggal hanya kerinduan. Anakmu sekarang banyak menanggung beban. Itu kehidupan, saudara. Saya melihat ini kadang-kadang anak-anak, saudara, boleh cakap menengking kedua ibu bapa. Bagi saya lah, kalau tengking pun tak apa juga. Tapi kalau dilupakan, mereka melupakan jasa kedua ibu dan bapa. Saya selalu mengatakan kalau dalam keluarga saya, dengan anak-anak saya, kalau anak-anak saya cuba berkasar dengan ibunya, saya akan marah. Kalau mereka menyalahkan ibu mereka, saya selalu mengatakan, your mother is always right. Ibumu sentiasa benar. Kerana saya tidak mengizinkan anak yang lahir dari zuriat saya ini bersifat derhaka pada ibunya. Saudara Madam K. Selalu saya katakan, you can hate me. Nurani Aini, Saudara Amazlan, Saudara Aidah Mazlan, dia kata anak-anak sekarang ni banyak yang kurang sopan dengan kedua ibu bapanya. Tapi saya selalu katakan, dengan ibu. Kerana selepas ibumu tiada nanti, barulah anda akan merasa kehilangan. Begitu juga terhadap bapa. Selepas bapamu menutupkan matanya untuk selama-lamanya, anda tinggal berkelana di tengah-tengah dunia tanpa penghujung ini, pastinya anda akan merasa kehilangan. Saya tidak tahu bagaimana perasaan anda, Puan Aidah Mazlan. Saya mengalami kehilangan. Saudara Nurliza, dia kata fitnah akhir zaman punca anak-anak jadi begitu. Wallahu a'lam bissawab. Tapi saya sedih kalau melihat anak-anak lupa pada kedua ibu bapanya. Lupa pada pengorbanan dari kecil. Lebih-lebih pada ibu saya cukup. Dulu dalam hidup saya, sepanjang ada arwah Allahyarhamah ibu saya, adalah wanita yang paling saya takut. Paling saya takut dan paling saya hormati adalah ibu saya. Say whatever orang nak kata apa pun, ibu saya lah benar belaka. Dia rotan saya ke, dia pukul saya ke, kadang-kadang orang bagi fitnah. Dia percaya pada fitnah orang. Dan ibu saya marah pada saya pun, saya ketawa. Saya tak mampu untuk mengukir wajah-wajah yang kelak, wajah-wajah yang masam terhadap ibu saya. Ya, saudara Didi, waalaikumsalam. Saya paling takut dan paling kasih dan sayang kepada ibu saya. Lain tak ada saya, itulah saya. Tapi akhirnya ibu saya meninggalkan saya, maka terkontang-kantinglah saya di dunia yang fana ini, saudara. Harus menjalani liku-liku kehidupan. Diikuti kemudian, Allahyarham bapa saya pula pergi, disemadikan di Sungai Petani Kedah. Maka jadilah saya yatim piatu. Ya, saudara Aidah Mazlan telah kehilangan arwah ibu, ayah dan suami. Itulah tamparan besar dalam hidup saya. Benar. Halid Mairan, ramai anak-anak muda zaman sekarang yang belum kahwin duduk serumah bergantung wang pencen ibu bapa yang tak seberapa. Bukan mereka untuk membantu. Tapi itu tak ada masalah bagi seorang bapa, ibu atau bagi seorang bapa, dia akan berusaha mencari rezeki. Soal tak ada duit apa semua tu, dia akan memikirkan pagi, petang, siang, malam. Saudara Nurliza, ibu must be always number one. Itu memang pasti. Dan selalu saya katakan, mother is always right. Puan Nur Azizan, terima kasih. Dia kata saya kongsi tajuk santai untuk bahan penulisan nostalgia saya. Ya, silakan. Silakan Puan Nur Azizan, saya izinkan, tak ada masalah. Kuih maskat tu masih ada lagi sikit lagi. Alhamdulillah. Jadi saya mengingat
tentang ibu saya mengajak teman-teman untuk sentiasa menyayangi dan mengasihi ibu. Dan jangan lupa pada bapa. Bapa ni adalah tiang pada rumah. Tiang seri, saudara. Kalau rumah tu dah tak ada bapa, seolah-olah macam runtuh rumah tu, saudara. Itulah sebabnya selalu saya katakan pada isteri-isteri, anda boleh marah pada suami. Boleh marah, tak ada masalah. Tetapi jangan lupa kalau suami dah tak ada bagaimana. Fitnah orang. Saudara Ashraf Mustafa, Waalaikumsalam. Jadi janganlah, kalau anda mempunyai suami, hormatilah suami anda. Jangan jadikan suami itu sebab tempat pelampias amarah. Marah, suami tempat yang dihormati. Jangan lupa, ibu harus menghormati suaminya. Sebab di situ juga letaknya pintu syurga. Tapi kalau anda berfikiran yang bukan-bukan, pulanglah. Saudara Muhammad Aziz, apa khabar saudara? Dan pada suami pula, jangan merasakan kerana suami itu hebat, maka melakukan kezaliman pada isteri. Tak boleh juga. Saudara Muhammad Azmi Ali, dia bercuti di Taiping. Di Taiping. Alhamdulillah, mungkin saudara Muhammad Azmi pulang ke kampung halaman bertemu ibu dan bapa agaknya. Selamat bercuti, saudara Ahmad Luqman. Bagi saya, saudara, saya selalu mengatakan, hidup ini kita saling kasih mengasihi, sayang menyayangi antara satu sama lain. Anak harus menghormati dan kasih serta sayang pada kedua ibu bapanya. Di situlah pintu syurga, saudara. Tapi kalau ibu sampai hati anda tinggalkan di rumah orang, bukan rumah anak yatim, saudara, di rumah orang tua. Bayangkanlah, saudara, kalau ibu dan bapa anda tinggalkan anda di rumah anak yatim. Bayangkan. Cuba anda bayangkan bahawa sejak masuk kecil, anda usia saja 10 tahun, 15 tahun, ibu dan bapa anda letak dekat rumah anak yatim. Bantailah, nak hidup-hiduplah kamu. Apa perasaan anda? Tentulah lebih pedih lagi yang dirasai oleh seorang ibu. Akan dirasai oleh seorang bapa yang banyak berkorban. Bapa tidak pernah mengira soal kewangan dengan anak. Anak nak berapa pun, bapa dia tak banyak cakap. Bapanya selalunya jarang bercakap. Dia cuma kadang-kadang mengeluh. Ya, saudara. Dia cuma mengeluh kerana waktu itu dalam poketnya tak punya wang. Tapi bila papa nak itu, papa nak ini, nantilah tengoklah macam mana. Itu saja. Tidak pernah marah. Tidak pernah menunjuk muka yang kelat, muka yang masam. Saudara Ramzul, suami isteri harus saling hormat menghormati. Yes, masih sikap belapang dada. Perlu ada, insya-Allah. Aman rumah tangga. Saudara Muhammad Aziz, ibu lah segalanya bagi kita. Kerana doa seorang ibu itulah yang kita berjaya dalam kehidupan. Benar, saudara. Saudara Mangganu. Ibu ni, doa ni itu doa yang paling mustajab. Sebab itu, saudara, bagi saya lah, saya ingin berkongsi dengan kawan-kawan. Kalau kita berdoa, selepas kita memperakui keesaan Allah SWT, selepas saja kita memberi salam kepada baginda Nabi Muhammad SAW, teruslah munajat pada Allah. Ya Allah, ya Tuanku, ampunlah dosa ibu dan bapaku. Saudara Nur Aziah Aizan tak sanggup katanya ada takdir perpisahan kekal dengan suami. Itu keadaannya. Tapi itulah ketentuan ilahi, saudara. Mati pertolongannya adalah kehidupan. Saya pada kata Pak Chu, ibu bapa yang telah carikan jodoh untuk kami suami isteri, alhamdulillah, Pak Chu kekal. Mana ada ibu bapa yang tak sayang pada anak-anaknya. Saudara Ikram Korlin, Ikram Korlin dia kata, pekerjaan saya hari ini adalah berkat doa ibu saya. Benar, saudara. Bagi saya, kalau kita sampai hatilah, itu kata dia, sampai hati anda meninggalkan ibu terkotang-kanting di rumah orang tua. Dan kita tak tahu apa yang disajikan makanan. Apakah bagi makan ikan kembung saja ke? Sedangkan kalau bapanya dulu nak cari makanan terbaik. Saudara Nur Ali, Saudara Rizal Yusof, dia kata ibu dan bapa tiada galang gantinya. Seorang bapa dia akan berusaha sebaik mungkin untuk memberi pakaian yang tercantik untuk anak-anaknya. Seorang bapa akan berusaha mencari kenderaan yang terhebat untuk anak-anaknya. Seorang bapa akan berusaha sebaik mungkin untuk mencari maligai indah bagi anak-anaknya dan keluarganya. Seorang bapa juga akan berusaha untuk memberi makanan yang terbaik, yang paling sedap untuk anak-anaknya. Tapi kadang-kadang ada waktunya, ada rezeki, kadang-kadang tak cukup rezeki. Takkanlah sebab itu anak-anak nak marah pada kedua ibu bapa. Takkan nak marah pada bapa. Bapa berusaha sedaya mungkin, saudara. Sebab itu kadang-kadang kita melihat berlaku jenayah semua, ada bapa yang sanggup melakukan tindakan jenayah nekat. Kerana semata-mata untuk membahagikan keluarganya. Tapi apakah anak-anak dapat melihat atau mengiktiraf, bukan mengiktiraf, saudara,
paling tidak pun menghargai usaha gigih seorang bapa itu. Itu saudara pemburu misteri terpulanglah, malah saya nak cakap pasal itu keadaan mereka. Dan bagi saya menyatakan dalam keadaan sekarang ni, saya melihat bahawa kehidupan harian kita secara, bila banyaknya rumah orang tua sudah pun dibuka dan orang tua berada, malahan lebih teruk lagi ada yang gelandangan. Macam mana kita dah baca daripada Kosmos, semalam adanya di hospital ditinggalkan orang tua. Aduhai saudara. Saudara Muhammad Yusof, salam dari Rawang, cerah pagi ni, alhamdulillah. Dan saudara Nazir, saudara Azli, saya merasakan bahawa saya mengajaklah teman-teman yang sentiasa hadir dalam pencerahan saya ini. Saya minta satu saja. Pertama sekali lagi, hargailah jasa kedua ibu dan bapa dan hormatilah mereka. Sebab selepas mereka tiada nanti, anda pasti akan merasai kehilangan yang teramat sangat. Dunia ini tidak ada, kadang-kadang terasa tak ada arti bila kedua ibu bapa dah tak ada. Saudara perahu Dugong, tahunan katanya pandangan saya wajib bersolawat kepada Rasulullah. Ya, kita solawat, lepas itu doa pada ibu. Dia lepas Allah, Nabi dan ibu kita saudara. Saudara Rizal Yusof betul, bicara politik 9.30 malam. Zaini Castello, selamat petang. Saudara Henry Kupa James, salam dari Kuching, Sarawak. Saya letih lah menunggu orang perempuan shopping weh. Itu jangan kita marah. Kalau wanita kita ikut isteri kita pergi shopping, itu sepatutnya saya ajak saudara Eddie Tahir lebih baik cari kedai buku. Duduk dekat kedai buku tu, belik buku lebih baik. Nak ikut mereka memang letih saudara. Itu memang, sebab itu wanita ni nasib baik ada 10 jari. Kalau ada 20 plastik ke tangan mereka saudara. Saudara Yeng Wai, dia kata kedua ibu bapa saya sudah meninggal. Saudara, kita mengalami nasib yang sama ramai ya. Allahu, topik sedih ni. Semoga Allah ampuni dosa ibu bapa kita. Saya memanglah saudara Nur Aizia sayu piru lah tajuk hari ni. Nak buat macam mana saudara? Kadang-kadang saya terfikir. Kerana tadi waktu saya buka lagu tu, lagu Titip Rindu untuk Ayah. Aduh, sedih saudara. Saya berdoa janganlah jadi pada saya. Saya kehilangan kasih sayang ni daripada bapa saya. Saya kehilangan kasih sayang daripada ibu bila ibu saya meninggal. Ayah saya pula tu, dia banyak isteri. Jadi saya dengan isteri di Perak. Dan banyak masa, Allahyarham bapa saya banyak di isterinya, bersama isterinya di Kedah. Jadi saya tidak merasai. Jadi sebab itu kadang-kadang saya merasakan kalaulah anak-anak sanggup meninggalkan kedua ibu bapa mereka di rumah orang tua, tak sepatutnya. Ramzul dia kata, "Tok, wife saya suka pergi kedai RM2." Dia sebenarnya bukan dia suka pergi kedai RM2. Kerana dia cuba untuk berbelanja sebaik mungkin, nak berjimat cermat saudara Ramzul. Sebab dia tahu saudara Ramzul bukanlah Syed Mokhtar Al-Bukhari, nak berbelanja boleh berbilion-bilion dalam bank. Jadi dia cuba pergi kedai RM2 tu murah. Wanita mereka menghargai untuk sebuah keluarga agar berjimat cermat. Saudara Puan Hamidah Ahmad, kita serah pada Allah. Kalau anak-anak tak menghargai ibu bapa, tambahan ibu bapa pada mereka, pulanglah. Eddie Tahir dia kata 20 plastik benda yang sama, tengok-tengok tak ambil pun. Itu wanita. Wanita lebih cerewet saudara Eddie Tahir. Jangan marah. Anda bersedia untuk menemani mereka ke shopping komplek atau membeli belah, bersedialah untuk berdiri lama. Jadi tapi bagi saya, sekali lagi saya selalu mengingatkan teman-teman pelai-pelai saya, janganlah sesekali anda mengizinkan air mata ibu kita tumpah. Jangan izinkan air mata ibu dan bapa kita tumpah. Kerana tumpahan titisan ibu bapa kita itu saudara, itu merupakan lautan yang terlalu luas untuk kita ranangi waktu kita berada di alam yang fana nanti saudara. Ibu bapa saudara, saya tengok Allah sedih. Tak ada kira bangsa lah saudara. Ada juga warga Cina, ada juga warga keturunan India, ada juga keturunan Melayu. Mereka terpaksa duduk, berhimpit dalam sebuah rumah yang saya tengok lah, yang saya tonton dalam media sosial tu. Saya sedih. Katil kecil. Makan apa mereka? Apa makan mereka?
Apakah disajikan pagi dengan roti macam mana ibu bapa kita menyediakan makanan kuih muih? Saudara Abdul Hamid, dia katanya ibunya 24 tahun, umur 24 tahun ibu telah pergi untuk selamanya. Edit Tahir kereh aku lagi tu. Dan saya melihat, saudara, terima kasihlah Edit Tahir, pada sedih begini anda menghiburkan sedikit. Sebab saya merasakan kita di rumah pagi-pagi ibu sediakan nasi lemak, ibu kadang-kadang bapa carikan roti canai, mungkin zaman sekarang ni cari pizza. Tapi saudara, bila mereka sudah tua nanti, sampainya hati anda membiarkan ibu dan bapa anda berada di rumah orang tua yang mungkin makanan disajikan oleh kita tak tahu apakah ada tak ada, apakah cukup. Sedangkan kita waktu kecil-kecil kita minum Milo, kemudian kuih sedap-sedap. Yang ini tak tahulah saudara. Begitu juga waktu sampai makan tengah hari, apakah disajikan dengan lauk pauk yang sedap-sedap. Terima kasih saudara Dia Waksu hadir dari Larut, Perak. Saudara Zaini Castello, kalau mak dan bapa mertua bila-bila boleh cari, tapi kalau ibu bapa nehi. Tapi bagaimanapun, ibu dan bapa mertua juga adalah sebahagian daripada ibu bapa kita juga, saudara. Kalau kita ada ibu bapa, santunilah mereka selagi mereka masih wujud di dunia ini. Kalau dah tak ada, tak adalah. Saya selalu mengingatkan pada teman-teman dan anak-anak saya, kalau bolehlah, janganlah sesekali biarkan ibu dan bapa anda terlontar-lontar di dunia yang fana ini. Kerana perjalanan mereka di awal waktu kelahiran anda ke dunia ini penuh dengan bunga-bunga kasih. Kuntum-kuntum kasih yang disemaikan oleh kedua ibu bapa pada kita itu, jangan dibiarkan layu di pertengahan jalan. Jangan izinkan kuntum kasih yang disemai oleh kedua ibu bapa kita pada diri kita yang membesar dan bawa pergi ke sekolah, disuntik dengan ilmu pengetahuan. Akhirnya, kita lebih redha memilih untuk menjadi si tenggang dan menggerhanakan kuntum kasih tersebut. Adalah sesuatu benda yang cukup merugikan diri anda, saudara. RSK, Abdul Hamid harap anak-anak yang mengabaikan ibu bapa mereka mendapat hidayah daripada Allah. Saya berdoa pada anda semua. Kalau mungkin ada keterlanjuran, kembalilah ke pangkal jalan. Tak ada masalah. Bapa, ibu, mereka marah taklah tinggi mana pun. Tapi pasti mereka akan kembali menyantuni. Sebab tidak ada ibu dan bapa yang benci pada anaknya. Kalau mereka benci pada zuriat yang dilahirkan itu, tentu awal-awal kecil-kecil lagi mereka dah tinggalkan. Tapi mereka menyantuni anak-anak dengan penuh kasih sayang. Janganlah digerhanakan kasih sayang kedua ibu bapa itu apabila sampai masanya anda jadi senang lenang, ibu dan bapa kita dah tak berdaya lagi. Santunilah mereka. Saudara, tak mampu saya untuk meneruskan bicara ini, sedih sangat. Kita jumpa lagi besok, saudara. Selamat berhujung minggu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang.